Jadi Imran, bagaimana? What is the possibilities yang I dapat jaga kedua-dua budak? Apparently, kita boleh cuba. Sebab yang penting you tahu kan, kita hanya perlu tunjuk sebab yang keluarga sebelah sana tak dapat atau tak boleh memberi yang terbaik kepada Syafiq. Itu aja. Kalau nak kira kerja dan gaji, tentulah I jauh lebih baik. You are right. Sebab tu I cakap dengan you. You kena buktikan yang you mampu melakukan yang terbaik untuk Syafiq. Enhance dia punya life. Maybe education perhaps? Kalau sepandai mana budak tu pun, I tak fikir diorang mampu untuk hantar budak tu belajar sampai ke Menara Gading. Bagus. Tapi itu satu. Yang lagi satu? Kesihatan. Yes. Itu pun I concern juga. Sama ada diorang betul boleh tampung kos perubatan semua. Actually, Imran, all these legality issues cuma nak pressure diorang aja. It may not work. You are right, Nur. Sebab tu I dah cakap. Okay? We must have confidence in it. I'll give you a result as soon as possible. Kasih berbelah hati bagaikan suatu mimpi, masih ku bertanya lagi mengapa harus terjadi belah hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang saya balik? Balik nak mandi, nak tukar baju. Lagipun Syafiq dah okey. Saya dah kasih tahu dia yang petang nanti saya pergilah sana. Ada apa-apa perkembangan? Si Syafiq semalam dia tidur nyenyak tau. Pagi ni dia bangun, buku dia segar. Oh ya. Saya tadi pergi tanya pasal perawatan. Ayah tahu berapa tak? 10,000 selepas tolak subsidi. Okey. Okey? Mana kita nak cakap? Kita bayar pelan-pelan lah. Nanti ayah jumpa orang hospital. Mereka mesti tahu masalah kita. Mereka mesti ada skim-skim bantuan. Kalau tak ada pun, takkan tak boleh bayar ansur-ansur. Baik. Ini duit. Mak, kan dah cakap, Mak. Mak simpan aje lah. Duit ni tak cukup untuk rawatan Syafiq, Mak. Simpan. Ini bukan untuk rawatan Syafiq. Ini untuk beli ubat Mak. Nanti saya belikan. Simpan je lah duit tu. Sorry, Mak. Pasal kita sampai lupa nak beli ubat, Mak. Maaf, Mak. Tak apalah. Kalau Mak tahu pergi, Mak dah boleh buat sendiri. Dah lah, Mak. Tak apa. Nanti kita temankan, Mak. Assalamualaikum. Syafiq, macam mana makan comot macam ni? Mari, pakcik tolong suapkan. Malu Cik Manaf nak tengok. Malu? Habis berkecah ni? Sedap? Okey je. Tawa. Yalah, kalau ada bubur kacang ke, bubur cacar ke. Oh, sum-sum ke? Bubur sum-sum ke, barulah manis kan? Papa, kat sini rupanya. Anak papa dah sampai. Yelah, hari ni kan you discharge. Jadi family you datang nak ambil you balik lah. Sekejap. Ma, ini budak yang tak demam hati Papa. Papa, yuk balik. Sekejap. Tunggu apa lagi? Makan apa ke suap ke? Fahan? Abang.
Mari kita kemas barang Papa. Buat apa? Yelah, nanti kalau Papa datang, kita dah boleh balik. Tak payah tunggu-tunggu. Specialnya budak tadi tu, Mak. Kenapa dia ambil Papa kita? Suruh suapkan dia. Papa tak pernah posokkan kita. Dialah pasien yang Papa tolong tu. Papa kasih hati Papa sikit pada budak tu supaya budak tu boleh hidup lama. Hah? Habis Papa dah tak ada hati? Alah, hati Papa pada budak tu. Farhana, hati Papa je pada budak tu. Tapi kasih Papa, perhatian Papa tetap pada kita semua. Tapi, kenapa Papa mesti tolong dia? Papa pun sakit juga apa? Okey, sekarang Mama nak kita jangan sakitkan hati Papa. Dah, ambil beg tu, kita kemas barang Papa. Tolong abang. Tadi Farhan dah nak merajuk. Ada apa pujuk dia? Saya tahu. Saya bukan sengaja. Saya tertengking. Apa pun, you kena jaga hati anak-anak kita. I tak nak diorang asyik tanya pasal budak tu je. Ingat, you have to make it up with the kids. Yalah. Abang, adik, mari. Abang, adik. Papa dah sihat tau. Kita pergi jalan nak. Doktor kan kasih Papa MC. Jadi Papa mesti rehat kat rumah. Papa dah okey lah. Lagipun lama kan kita tak keluar as a family. Abang, nak pergi mana? Okey. Okey je? Okey ke mana? Makan ke? Pergi park ke? Pergi shopping ke? Shopping. Shopping? Okey, kita pergi shopping. Dah, Farhana dengan Mama, kita pergi ambil kereta. Farhan, jaga Papa kat sini. Tunggu, Teleskop lagi? Dia akan pada Syafiq. Minat dia sama pula dengan Farhan. You ni baru je keluar hospital. Sepatutnya you fikirkanlah kesihatan diri sendiri. Ini tidak. Masih fikirkan si Syafiq lagi. Anyway, you tak perlulah beli yang baru. Kasih aja Farhan punya yang lama tu. Macam ni, Syafiq. Ibu pergi tengok sekejap, Syafiq. Cik mana? Happy nampak nak balik. Mesti lah. Boring sih duduk kat hospital lama-lama. Ni sempena hari disyat Syafiq. Cik nak kasih hadiah. Terima kasih, Cik. Teleskop. Terima kasih, Cik Manaf. Cik Manaf, macam mana Fik nak pakai ni? Buka kotak, buka plastik, keluarkan. Lepas tu apa lagi? Hukum. Cik Manaf, bila Fik boleh test ni? Okey, nanti bila-bila Syafiq dah betul-betul sihat, Syafiq dah free, Cik bawa. Nak? Nak beli. Ni, Cik ada satu lagi gadget. Apa tu? Kamera. Kita ambil gambar sama-sama lah buat kenang-kenangan. Cik Manaf. Saya mana? Tak, dia tak datang kerja. Lagipun hari ni kan Syafiq nak balik. Ni dokumen yang important discharge everything. Okey. Okey, terima kasih. Dapat semua ya. Dah, terima kasih. Berapa jumlah bil hospital?
Boleh saya tengok? Boleh. Tak apa, nanti saya tolong bayarkan. Tak apa, Cik Manaf. Dah banyak bantu keluarga saya. Lagipun suami saya dah pesan dia akan uruskan semua ni. Terima kasih je lah. Okeylah, kalau macam tu saya balik dulu. Syafiq? Okey. Oh, ya. Nur, apa pendapat you kalau kita bayarkan bil hospital Syafiq, lagipun dia anak kita kan? Yeah, I don't mind. Betul ni? Ya. Kita yang akan lunaskan bil hospital tu. I ingatkan you akan bangkang habis-habisan. Sebenarnya, Manaf, ada bagusnya kalau kita bayarkan bil tu. Manalah tahu. Kalau kita boleh jadikan sebagai bukti. Yes, Imran. Oh, out of court settlement? Sure. Bila pihak hospital nak jumpa? Okey, kan. Thank you, Imran. Mengapa harus terjadi belah hati? Mengapa harus terjadi belah hati? Kami ingin selesaikan dengan cara berkesan sebagai ganti rugi emosi dan juga lain-lain. Ini adalah wang pampasan yang boleh kami tawarkan. Jadi bagaimana? Syukurlah. Kita boleh gunakan wang pampasan tu untuk tolak bil rawatan Syafiq. Jadi kita setuju. Ya, bolehlah. Bagaimana Puan Nur dan Cik Manaf? Sebenarnya jumlah ni tak memadai dengan semua stres yang kita lalui dengan semua masalah yang disebabkan oleh kecuaian hospital. Tapi tak apa, saya juga nak masalah ni selesai dengan cepat. Jadi kita juga setuju. Baiklah, sila tanda tangan di sini. Maaf Puan, saya perlu berbual dengan Cik Ida dan Cik Said secara private. Okay, sure. Please excuse us. Saya nak bincang sekarang. Apa selepas ni tentang budak-budak tu? Sebenarnya kita pun ada bualkan pasal hal ni kat rumah. Kalau boleh, kita nak kenal lebih dalam lagi anak-anak kita yang sebenar. Kita tak akan ambil Farhan daripada awak. Lagipun, mesti agak janggal kan? Baguslah kalau macam tu. Keluarga kedua belah pihak bebas untuk mengambil mereka dan bawa mereka mengenali ahli keluarga masing-masing. Tapi mereka tetap tinggal dengan keluarga masing-masing. Kalau gitu, patutkah kita beritahu mereka yang mereka tertukar? Jangan. Buat sementara waktu tidak. Kerana Farhan baru saja masuk ke sekolah menengah dan masih lagi adjust dengan persekitaran baru. Syafiq juga belum pulih 100%. Yalah, masa depan tak tahulah. Saya setuju dengan isteri saya. Buat masa sekarang ni kita rahsiakan dulu. Mungkin itu yang terbaik. Tak ada mungkin-mungkin lagi. Itu memang yang terbaik. Kebetulan esok kita ada buat doa selamat kat rumah. Kecil-kecilan aja. Datanglah.
bawa Farhan dan adik sekali. Okey. Oh, inilah keluarga Cik Manap ya. Terima kasihlah Sufti datang. Jemput duduk, jemput duduk. Terima kasihlah Cik Manap tolong cucu saya. Ni ada bubuk ibu merah. Dulu-dulu kita buat ni tali kesyukuran. Syafiq, sudut sekali Jemput. Ni. Nah, rasa. Dia jemput. Papa, yang itu apa Papa? Mana? Oh, itu rebana. Pernah main rebana? Nak try? Nak. Okey. Saya tunjukkan. Mari Cik tunjukkan. Macam ni. Ya? Ini rebana di Barat. Cik ada lagi 2 kat dalam. Itu untuk lagu tradisional. Okey. Ni Farhan cuba. Okay. Farhan buat. Kakinya. Okey, tangan. Okey, cuba satu dulu. Nanti baru laju. Tunjuk. Tunjuk dia. Muka dia tu ada ira-ira sibuk. Ibu jangan tenung-tenung selalu. Mak dia kat sana tu ada tengok-tengok je. Wah, ada epok lah. Syafiq buat ke? Tak, ibu yang buat. Ibu buat? Habis Syafiq tak tolong? Kadang-kadang je lah. Penat anak uli tepung. Memang dia kadang-kadang tolong uli. Tolong, bising-bising. Sampai dia cakap apa dia nak cipta mesin yang boleh uli tepung, masuk inti, clean sekali. Tinggal goreng aja. Ada ke Cik Manap? Kalau tak ada, kita boleh cipta. Lebih banyak kita buat, lebih banyak untung kita tahu. Pandailah kau tu. Dah, jangan banyak-banyak cakap. Jemputlah makan. Ya. Mak, Cik Manap. Ketekak saya ke atas pula. Tapi ajak kawan-kawan pergi bilik. Main kat dalam. Masuklah. Siapa punya ni? Aku punya lah. Mana Farhan lah? Farhan kat dapur yang berbual dengan nenek aku. Jadi kat mana ni? Ayah kau kasih aku bila aku keluar dari hospital. Kalau tak salah aku, ayah kau pun cakap kalau senang-senang nanti dia nak bawa aku pergi stargazing. Kau ikut sama kan? Papa aku tak cakap apa-apa dengan aku pun. But it's okay. Aku pun dah biasa pergi stargazing. Bukan kat Singapura je. Kat luar negeri pun pernah. Wah, bestnya. Alah. Cuti sekolah ni, kita dah plan lagi Australia. Tapi tak jadi. Kenapa pula tak jadi? Sebab
bapa aku terpaksa masuk hospital. Tolong kau. Farhan, cepat. Kita dah nak balik ni. Bang, Pak. buat apa ni? Merah bana ke? Tadi Papa tengok macam best je. Pandai abang merah bana. Cik saya yang tunjuk sikit. Dia bagus tak, Pak? Kalau Papa boleh main macam dia, kan best. Boleh ajar abang. Yalah, Papa ni tak pandai nak tepuk-tepuk. Tapi Papa pandai teropong-teropong. Pak, kenapa Papa bagi abang main teleskop pada Syafiq? Sebab bapa dia tak mampu nak beli. Papa kasihlah pada dia. Abang tak cakap abang tak nak lagi pun. Papa ingatkan, Papa dah belikan abang teleskop yang baru, yang besar punya. Yang lama tu, abang dah tak nak lagi. Sebab tu Papa kasih dia. Itu kan abang punya. Apa-apa yang abang punya, orang lain tak boleh ambil, Pak. Okeylah, sorry lah. Nanti Papa ambil balik daripada dia, Papa belikan dia yang lain. Tak apalah, Pak. Tak payah. Betul ni. Abang ni dah kirakan beruntung tau. Pasal apa? Apa abang dah, semua abang dapat. Abang dapat teleskop yang besar, yang baru lagi. Syafiq cuma dapat kira second hand aja. Tapi kan, Pak, daripada abang dapat barang-barang baru daripada Papa, abang lagi suka kalau Papa spend more time dengan abang. Papa nak tanyalah. Abang lebih suka muzik ke lebih suka stargazing? Dua-dua apa? Oh, ya kan? Tidur. Okay. Manaf, apa kata kalau kita ambil Syafiq tinggal dengan kita? Habis Farhan, kita kasih balik pada diorang. Tak. Kita jaga dua-dua sekali. Kemarin kan dah setuju hak penjagaan kekal dengan yang lama. Diorang nak ke? Nak ke tak nak, kita yang tetapkan. Diorang kena ikut. Apa yang buat you ubah fikiran ni? You tengok aja cara kehidupan diorang masa kita pergi sana. I tak sanggup tengok budak tu kena hidup macam tu. Kalau dia teruskan hidup dengan diorang, masa depan dia pun akan sama macam diorang. Tak ada wawasan. Kita tak boleh cakap diorang macam tu, macam menghina. Tak Manaf. I tak akan cakap. Tapi you yang akan cakap dengan Syed nanti pasal ni. Okey? Mengapa harus terjadi belah hati? Mengapa harus terjadi belah hati? Syafiq, sekejap Farhan, saya tu. Pak,
kenapa Papa masih ajak dia? Kata father and son time. Apa salahnya kita kongsi ilmu, pengalaman dengan orang lain? Yelah. Tapi kenapa Papa mesti kongsi dengan dia? Ayah dia tak boleh ke? Ayah dia tak suka dengan benda-benda macam ni. Jadi, Dia sibuk dengan Papa Farhan lah. kalau abang tak suka, kita pergi sama-sama. Lain kali kita pergi berdua je. Okey? Okey, biar Papa tengok Syafiq dulu, okey? Macam mana Syafiq? Okey tak? Okey, Pakcik. Tapi macam tak ada apa-apa je. Pakcik adjust eyepiece ni, eh? Right. Nampak? Nampak? Mesti dapat pakai teleskop besar ni. Syafiq tahu tak macam mana nak cam bintang? Okey, Syafiq ambil cat yang kat belakang. Syafiq tunjukkan pada pakcik bintang mana yang Syafiq nak tengok. Nanti pakcik tunjukkan macam mana nak cari bintang tu kat sini. Syed. Okey, bye Syafiq. Lain kali kita pergi lagi, okey? Boleh. Ajak ayah sekali lah. Best je tadi. Itu next time. Okay. Sekarang salam Cik Manap. Syafiq balik dulu. Ibu dah tunggu ke atas. Okey, bye Syafiq. Thank you very much. Minta maaf lah. Aku ni kerja balik lambat. Tak apa, tak ada hal. Lagipun aku memang nak jumpa kau. Ada hal sikit nak berbual. Farhan mana? Dalam kereta? Tak, Farhan aku dah hantar dia balik dulu. Lepas tu aku hantar Syafiq. Kat mana kita boleh duduk berbual? Ini mesti penting ni sampai nak tukar tempat. Mungkin juga. Okey, sana boleh. Kita duduk sana. Okey. Macam ni, Syed. Aku ada bincang-bincang dengan isteri aku. Kita dah fikirkan untuk kebaikan dan masa depan Syafiq dengan Farhan. Rasanya ada baiknya kalau budak berdua tu tinggal dengan family aku. Apa pasal pula? Bukan maksud aku untuk pisahkan siapa-siapa. Engkau boleh datang jumpa dia bila-bila masa. Dan aku rasa ini adalah satu keputusan yang baik. Terbaik untuk engkau bukan bermakna terbaik untuk aku. Kau tengok Farhan. Dah terbiasa dengan kehidupan dia yang selesa. Oh? Maksud engkau lebih mewah? Tak, maksud aku, bila budak-budak ni dah selesa, diorang boleh lebih konsentrate pada pelajaran diorang. Tak payah nak fikirkan pasal masalah kewangan ataupun apa-apalah. Dan Syafiq boleh jadi lebih bagus. Apa yang tak bagus dengan Syafiq? Selama ni, Syafiq tak pernah komplain apa pun. Lagi satu, pasal kesihatan. Kalau kat rumah kau tu, dengan nenek yang sakit, dengan rumah kau yang sempit, macam mana Syafiq tu nak cepat sembuh? Kau tahu kan, Syafiq dengan aku masih dalam observation hospital. Nenek sakit, rumah sempit, bukan alasan untuk aku lepaskan tanggungjawab aku pada orang lain. Okeylah. Kau fikirlah, Syed. Kau balik nanti, kau bincanglah dengan isteri kau. Tapi kena ingatlah, aku buat ni bukan untuk kita, tapi untuk kebaikan budak-budak tu. Okeylah, aku balik dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gila. Kenapalah diorang tamat sangat? Syafiq tu kan anak kita. Kita besarkan dia dari kecil sampai besar. Senang-senang aja diorang nak ambil. Oh.
Ayah tak cakap yang ayah setuju. Ayah cuma sampaikan apa yang diorang cakap. Ayah kena tegas Jangan ikut terlunjuk orang macam dia. Ya. Kita kalah kalau diorang dah ungkitkan pasal kemewahan. Memang betul. Syafiq akan dapat yang lebih baik kalau tinggalkan diorang. Ayah cakap apa ni? Ya, memang pelajaran kita tak seberapa. Pendapatan kita pun tak sebanyak manalah. Tapi kita bukan apa-apa kedana. Selama ni pun, memang ada kekurangan wang. Tapi tak pernah tu ayah. Tak pernah kita tak makan. Busuk-busuk pun, kita makan nasi dengan sardin ayah. Belum pernah sampai susah. Sampai makan nasi dengan garam aja. Bu, tolong pelankan suara tu sikit boleh tak? Nanti kalau mak dengar, dia kecil hati tahu. Saya nak diorang tahu yang kita ni bukan berempat lah, ayah. Janganlah pandang hina sangat dengan kita, Mak. Yelah. Nanti kita jumpa diorang, kita tolak baik-baik jarangan tu. Harus. Kalau diorang nak cakap pasal masa depan, saya pun nak cakap pasal hak. Kalau diorang sibuk sangat nak ambil Syafiq, jangan lupa yang kita pun ada hak pada Farhan. Kita pun ada hak untuk menentukan yang Farhan tu tak dapat lebih-lebihan lah, bang. Farhan, ajak Farhana dengan Syafiq masuk bilik. Boleh, Pandai Farhan main gitar. Piano pun dia pandai. Dari kecil kita dah masukkan kelas muzik. Kalau dua-dua nak, kita boleh masukkan kelas gitar pula. Pula tu dua-dua minat astronomi. Boleh masukkan Syafiq kelab astronomi sekali. Cukuplah, cukup ya. Tak payah nak sogok kita dengan benda tu, benda ni. Cik Ida, kalau awak rasa saya pentingkan diri saya sendiri, pentingkan Farhan, saya tak akan offer untuk bantu awak. Selama ni, Syafiq boleh hidup tanpa bantuan ni semua. Memanglah. Tak sama dengan apa yang dapat awak berikan. Kalau ikut standard hidup kita, memang cukup. Itulah masalahnya. Usaha setakat tu. Sebab tu standard setakat tu. Memang tidak pernah fikir jauh. Cik Syed, Cik Ida, di Singapura ni bukan macam tu. Kita kena push. Kita kena beri sokongan pada anak kita lebih dari apa yang mereka mampu. Kita semua inginkan yang terbaik untuk anak kita. Pilih sekolah yang baik, kasih tuition, pastikan anak-anak kita lebih pandai daripada kawan-kawan mereka yang lain. Lebih pandai tak semestinya lebih bijak. Syafiq tak perlu buktikan pada kawan-kawan dia yang dia lebih pandai. Lagipun, kami jenis ayah ibu yang tak suka pressure anak. Ikut kemampuan itu saja. Baik. Kalau macam tu, masa depan Farhan akan lebih berjaya dan lebih maju daripada Syafiq. Tak apalah. Maju di mata kita belum tentu maju di mata orang, kan? Hak penjagaan dan hak tempat tinggal masing-masing masih seperti dulu. Tidak akan diubah. Ayah, kita dah boleh balik sekarang. Syafiq. Baik. Aku akan dapatkan hak penjagaan kedua-duanya atas sebab-sebab kecuaian kau menjaga budak tu masa kecil. Sebenarnya, aku tak nak gunakan kaedah undang-undang. Tapi kalau dah terpaksa, well... Ya, Bu. Dah, mari balik. Salam.
Baik, kita berjumpa hari ini adalah untuk membincangkan tentang hak penjagaan Farhan dan Syafiq. Nur dan Cik Manaf telah meminta Puan untuk memberikan hak penjagaan Syafiq kepada mereka. Tapi, mereka tidak meminta begitu saja. Sebaliknya, mereka berdua telah bersetuju untuk memberi sedikit pampasan. Lagi-lagi duit. Awak tak boleh kaburkan mata saya dengan duit. Kasih sayang saya tak boleh ditukar ganti dengan duit. Syafiq anak saya. Saya didik dia. Saya asuh dia. Sabar Puan, sabar. Kita kat sini datang untuk berbincang, bukan untuk bergaduh. Saya pun bukan nak gaduh. Tapi sebagai seorang ibu, saya harus pertahankan hak saya. Saya juga seorang ibu. Hak awak, hak saya juga. Milik bersama. Tapi oleh kerana awak kurang upaya untuk menjaga dia dengan baik, maka hak penjagaan tu jatuh ke tangan saya. Okey. Saya nak minta izin sekejap. Saya nak berbual dengan Cik Mana secara private. Berdua je. Boleh? Baik, silakan Cik Manaf. Aku rasa perempuan ni emosi sangat. Jadi kita sebagai ketua keluarga, bincang sini, habiskan sini. Apa-apa keputusan pun, kita cuma beritahu dia orang saja. Baguslah kalau kau dah setuju nak beri hak penjagaan tu pada aku. Okey, pasal duit pampasan. Berapa kau nak? Apa kau cakap ni? Bila yang aku ada cakap aku setuju? Maaf, Rena. Daripada hari itu, semua yang aku cakap untuk kepentingan kau dengan isteri kau saja. Kau tak ada fikirkan pasal aku. Kau tak ada fikirkan pasal bini aku, pasal anak aku. Semua duit, duit. Kau nak sogokkan aku dengan duit. Yang kau ajak aku keluar daripada lawyer fees tu datang sini. Bukan pasal duit ke? Yang aku nak cakapkan, daripada kita nak pening-peningkan kepala fikirkan ni semua, lagi baik kita diamkan aja. Biarkan budak-budak ni balik kat rumah masing-masing. Kau dengan hal kau, aku dengan hal aku. Oh. Balik rumah masing-masing, kau dengan hal kau, aku dengan hal aku. Anak aku Syafiq tu, kalau tinggal dengan kau, anak aku akan hidup turumbang-ambing sama macam kau lah. Kau ni bapa yang tak ada kemampuan. Macam mana kau nak besarkan anak aku? Dah tak berkemampuan, hasil tak ada. Nak kena ada wawasan lah. Tapi ini kau pun tak panjang. Pakai ni lah, ni. Pakai ni. Pakai akal lah. Akal. Sekurang-kurangnya aku pakai akal aku sendiri. Daripada engkau. Hanya yang kau tunjuk bini aja. Dayus. Siapa yang lagi dayus? Ha? Ikut tunjuk bini ke? Ataupun bapa yang tak ada kemampuan nak hidupkan anak, nak besarkan anak? Bapa yang tak ada duit? Oh, baru aku faham. Rupanya engkau ajak aku keluar daripada bilik lawyer tu bukan apa. Sebab engkau takut nak bayar duit lawyer kan? Kau tak mampu, tak ada duit. Aku tahulah. Kau jangan bimbang. Aku boleh bayar duit lawyer tu semua. Kau dengan bini kau samalah. Duit. Nanti kau dengan bini kau mati dengan duit kau jugalah. Apa kau cakap? Kau kurang ajar kau, Hei, kau nampak ni tak? Ini tempat kau lah. Hei, kau tak layak jadi cikgu tau. Jadi binatang lagi baik dah. Kurang ajar kau, Anak.
Doktor, macam mana dengan Manaf? Ma, abang mengamuk, Ma. Cepat, Ma. Cepat, Ma. Cepat. Abang mengamuk. Abang! Apa dia, Abang? Abang, bangun, Bang. Kenapa, Farhan? Lepaskan, Mak. Farhan, bangun, Farhan. Kenapa? Bik! Bawa Farhan dah keluar dulu, Bik. Farhan. Calm down, Farhan. Papa dah meninggal, Mak. Mama tahu. Papa dah tak ada. Tapi we still have each other kan, Farhan. Mama kan ada, adik kan ada. Kita semua okey semua Syafiq ada, Mak. Kalau Papa tak kasih hati dia, tentu dia masih ada. Syafiq tak boleh terus macam ini. Nanti akan jejaskan kesihatan Syafiq. Ibu, sudah macam mana ayah gaduh, Bu? Ibu pun tak tahu, sayang. Ibu jangan bohonglah. Takkan Ibu tak tahu? Syafiq, nanti bila Syafiq besar nanti, Syafiq akan faham. Buat masa ni, kita sama-sama doakan untuk ayah, ya sayang. Tapi Ibu, ayah bunuh orang yang selamatkan Syafiq tau. Macam mana ni, Bu? Tidak, sayang. Berilah hati di balik, Bu. Abi tak nak. Mau benci. Ibu Syafiq dia pasal. Dia pasal. Abang ingat tak siapa yang belikan abang ni? Kau tahu tak? Dulu kehidupan aku, suami aku, anak-anak aku sangat bahagia. Tapi sekarang kebahagiaan tu semua dah hilang. Aku faham. Tapi Syed tak sengaja. Dia tak ada niat apa-apakan Manaf. Aku pohon pada engkau. Maafkanlah Syed. Tapi aku tak dapat kembalikan Manaf. Persoalannya, macam mana Farhan dan Syafiq nak teruskan kehidupan selepas apa yang terjadi? Kalau nak difikirkan semua ni memang rumit. Rumit. Untuk kebaikan semua, terutama sekali untuk anak-anak dan untuk kita teruskan kehidupan, kita mesti ambil jalan untuk mempermudahkan cara. Apa kata kau? Baik. Aku setuju. Kau dan aku takkan berjumpa lagi. Begitu juga dengan budak-budak tu. Kalau kau tak nak aku teruskan dengan tindakan undang-undang, kau mesti dengar cakap aku. Aku kasih kau amaran. Jangan kau cuba nak rapat-rapatkan diorang. Sebelum tu, izinkanlah aku bertemu dengan dia sekali lagi.
kasih berbelah hati bagaikan suatu mimpi masih ku bertahan.